السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مدلله له ومن يدلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا, إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الشكر الله سبحانه وتعالى. sekali lagi kita pada kali ini dapat bersama-sama dalam sesi Tadabur Harian Alhamdulillah hari ini kita akan bersama-sama di muka surat yang ke-275 insyaAllah iaitu di surah An-Nahli ayat 73 sehingga ayat yang ke-79 insyaAllah uh, sebelum daripada kita teruskan MasyaAllah uh, Masya Allah Alhamdulillah terima kasih kepada yang memberi feedback gambar dan juga suara InsyaAllah uh, Insya Allah hari ini kita akan uh, mulakan Aa, dengan seperti biasa saya akan bacakan sedikit daripada ayat Al-Quran daripada muka surat ini iaitu ayat yang ke-73 dan seterusnya kita akan cuba melihat eh. so sesi kita ini adalah bertujuan untuk kita mendapat gambaran aa, memahami serba sedikit eh, apakah yang disebutkan oleh Allah SWT apa maksud daripada setiap ayat yang ada di dalam setiap muka surat yang kita bacakan pada setiap hari. Masa kita tak lama, kita hanya ada 30 minit sahaja. Kita sumbangkan 30 minit sahaja untuk cuba kita fahami setiap daripada muka surat yang ada dalam Al-Quran ini. Kita bahagikan setiap muka surat untuk memudahkan uh, kita, pembacaan kita, uh, untuk penelitian kita, terabur kita. Muka-muka uh, kepada sesiapa yang nak lebih lagi untuk faham setiap daripada ayat-ayat ini. InsyaAllah diharapnya akan terus insya-Allah untuk bersama-sama melihat uh, mendengar uh, dan uh, dalam masa sekarang ni banyak uh, peluang yang boleh kita uh, buat insya-Allah untuk mendapatkan uh, setiap daripada kefahaman kefahaman kepada ayat-ayat al-Quran ini insya-Allah rajim, Bismillahirrahmanirrahim Wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqa malah ia memiliki mereka rezeki minas samawati wal ardi syai'a wala yastati'un. Subhanallahu Allah Subhanahu wa taala, kita sekarang uh, berada di surah An-Nahl. Sebagaimana kita sebut sebelum daripada ini, surah An-Nahl ini adalah <coughs> pergandingan. Kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang ni'mah Yaitu nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada manusia pelbagai nikmat tu yang pertama dan kemudian yang kedua dalam masa yang sama sepatutnya manusia ini bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi manusia tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala sebutkan apakah perkara yang sepatutnya kenapa manusia ini tidak bersyukur kenapa manusia begini kenapa kenapa manusia ini mengambil ini kenapa manusia ini buat ini sedangkan Allah taala yang memberikan kepada mereka semua rezeki semua nikmat tapi manusia terus menyembah yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala terus mengabdikan diri menjadi hamba kepada yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala sedangkan Allah taala yang memberikan kepada mereka rezeki memberikan kepada mereka nikmat mereka tak sembah Allah Subhanahu wa taala jadi Allah Subhanahu wa taala ulang-ulang perkara ini, dua perkara ni yang berulang-ulang kita kata sekali Allah Ta'ala sebutkan sekali Allah Ta'ala sebutkan begini kan Allah kita katakan macam kenapa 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 kamu ni tak sembah Allah subhanahu wa ta'ala sedangkan Allah Ta'ala beri kepada kamu pelbagai nikmat kepada kamu kita tengok sini Allah SWT sebutkan dalam ayat ini ayat 73 Allah Ta'ala berkata wa ya'budu na min du mereka ni sembah selain daripada Allah kenapa mereka tak sembah Allah mereka ni menyembah ya'budu na min du mereka sembah selain daripada Allah sedangkan ma la yamliku lahum rizqa sedangkan apa yang mereka sembah tu tidak langsung memiliki untuk mereka ni rezeki adakah berhala-berhala tu yang mereka sembah tu memiliki rezeki dapat memberi rezeki kepada mereka macam mana nak beri rezeki mereka sendiri buat berhala-berhala tu mereka yang mengukir berhala tu bagaimana nak beri rezeki kepada mereka ini Allah Ta'ala suruh kita berfikir suruh mereka berfikir suruh orang-orang yang tidak beriman berfikir suruh orang yang tak tak yakin kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfikir kan berfikir-berfikir jadi adakah logik perkara ni Ha. Kemudian Allah Ta'ala kata Minas samawat wal ardi Sama ada di langit ke di bumi ke Siapa yang beri rezeki Allah Ta'ala yang turunkan hujan eh. Minas samawat ni makna daripada langit Maknanya hujan lah kan? Allah Ta'ala berikan Dan juga yang lain-lain Kalau kita boleh kata lagi Kepanasan mataharinya Dan macam-macam lagi eh, Udaranya Semua tu Allah Ta'ala yang beri kepada mereka Bukan yang berhala tu Bukan yang apa yang mereka sembah tu Kenapa yang abudu namindu ni lah Kenapa mereka disembah selain daripada Allah kemudian wal ardi Allah Taala kata juga rezeki daripada bumi rezeki ni dua saja daripada atas dan juga daripada bawah kan daripada atas ni hujan turun kemudian bawah ni menumbuhkan pokok-pokok daripada pokok-pokok inilah nak lah, pokok-pokok inilah rumput-rumput inilah dimakan oleh binatang kita pun makan hasil-hasil daripada pokok-pokok ni kan daripada buah-buahan dan sebagainya daripada bijiran biji, biji bijian ni ni dan macam-macam lagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut sini kan syai'an langsung langsung berhala-berhala tu dapat memberikan apa-apa kepada mereka wala yastati'un dan tak mampu pun berhala tu tak mampu pun untuk memberikan apa-apa kepada mereka jadi kemudian sampai di situ lah persoalan eh, lah, pertanyaan kan Allah Ta'ala kenapalah mereka buat macam ni Fala tadribu lillahil amsal. Allah Taala kata fala tadribu, janganlah kamu bahasanya janganlah kamu pukul untuk Allah ini amsal contoh-contoh tapi maksud di sini ialah apa janganlah kamu ni ertinya itu menjadikan syirik-syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala amsal ni ialah penyerupaan ertinya asal makna ialah satu benda misal misal ni kita kata satu benda yang serupa dengan satu benda yang lain tu misal misalnya perumpamaannya dan sebagainya jadi maksud ni adalah fala tadribu lillahil amsal ertinya ialah kamu janganlah ambil selain daripada Allah dan kamu serupakan dengan Allah Subhanahu Wa Taala innallaha ya'lam Allah, ya Allah Taala saja yang tahu eh wa antum la ta'lamun ta Allah Taala kamu semua tak tahu Allah Taala tahu kamu semua tidak mengetahui kemudian sekarang ni masuklah hajat kita kalau ikut dalam mushaf tu dia akan habis ada tanda apa ni itu ada tanda uh, dipanggil uh, rubuk hizb hizb hizb, hizb ni makna uh, ya na bahagian-bahagian lah yang dibahagi-bahagikan uh, seolah macam ada cerita baru kan sekarang masuk masuk topik yang sedikit baru masa berkaitan insyaAllah Allah subhanahu wa ta'ala sebut sekarang ni ialah perumpamaan ha, perumpamaan yang tadi tu perumpamaan maksudnya ialah jangan syirik dengan sesuatu pun selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala sekarang ni ni Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan dua perumpamaan supaya manusia ni berfikir kenapalah manusia ni sembah selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala sekarang Allah Ta'ala kita, teng kita tengok kan Dalam ayat 75 InsyaAllah eh? Ayat 75 Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkata Daraballahu mathala Allah Ta'ala buat perumpamaan Perumpamaan Ni per Mathalan sini Perumpamaan artinya Apa dia perumpamaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Nak menunjukkan bahawa Batilnya Tak betulnya Apa yang mereka buat ni apa mereka, ini ni sembuh selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala daraballahu mathala Allah ta'ala buat perumpamaan abdan mamluka seorang hamba yang dimiliki ertinya seorang hamba lah ha, ni zaman dulu zaman dulu ni ada hamba kan zaman sekarang tak ada hamba ha, tapi zaman dulu ada hamba sekarang ada juga perhambaan dalam bentuk yang lain eh. tapi zaman dulu tu memang ada hamba betul hmm, hamba yang tu yang dijual dan sebagainya tu kan ha, itu bagaimana kita tengok cerita-cerita kan ha, tapi bukan hamba yang bagaimana yang berlaku di Afrika tu Uh, ha, kan? dia ambil orang daripada Afrika dibawa ke Amerika untuk untuk apa di, menjalankan pertanian oleh orang barat tu itu hamba yang dahsyat tu itu hamba penangkap dalam Islam itu tak dibenarkan jadi Allah SWT sini buat cerita pasal hamba ni abdan mamluka la yakdiru ala syai yang mana tak mampu buat sesuatu apa pun seorang hamba yang mana tak diberikan bukan hamba mukatab dalam Islam ni ada hamba, hamba ni banyak-banyak jenis eh hamba yang diberikan kebebasan hamba yang dibebaskan hamba yang apa ni yang diberi separuh kebebasan dan macam-macam lagi tapi ni nak cerita Allah Ta'ala buat apa -mana. seorang hamba cuba bayangkan seorang hamba la ya ala syai yang dia ni tak mampu nak buat apa-apa dia tuan dia tak benarkan buat apa-apa pun dan kemudian Allah Ta'ala buat perpukaman apa, -apa, apa hamba begitu Cuba bayangkan waman wamarzaknahu minna rizqan hasana dan juga perumpamaan perbandingan dengan seorang lagi orang yang kami berikan Allah Taala kata berikan ke kepadanya rezeki minna rizqan hasana. Makna orang ni bebas eh. Ha ini perumpamaan yang kedua ni waman razaknahu sini ialah maknanya ialah seorang yang bebas eh ni. Ini orang bebas eh. Orang merdeka yang sini adalah hamba jadi perbezaan dua seorang hamba seorang yang merdeka wa razaqnahu minna rizqan hasana disebutkan rizqan hasana maksud seorang yang hamba yang dibebas dia rezeki yang baik dan sebagainya kan fa yunfiqu minhu sirron tu dan dia menginfakkan daripada rezeki yang Allah Taala berikan kepadanya tu sirron wa maknanya uh, secara orang tak tahu ke secara orang tahu ke secara rahsia ke secara terang-terangan maknanya gambaran di situ nak ceritakan seorang yang dapat memberikan bebas harta dia dia nak bebas, dia nak sedekah ke dia tak nak maknanya macam-macam bentuk lah dia buat dia belanjakan harta dia ikut suka hati dia lah maknanya dia bebas untuk membelanjakan harta dia jadi Allah Ta'ala buat perbandingan sekarang ni dua dua jenis manusia eh? seorang hamba seorang yang merdeka yang bebas hal yastawun Allah Ta'ala kata adakah kedua-dua ni yastawun sama soalan tapi Allah Subhanahu Wa Taala tak jawablah sebab apa automatically manusia akan dapat jawab kan of course tak sama so ni. jadi alhamdulillah bal aksaruhum la ya'lamun Allah Taala kata alhamdulillah iaitu apa segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala saja perumpamaan ini untuk menunjukkan apa iaitu orang yang menyembah seorang yang menyembah Allah Subhanahu Wa Taala dengan seorang yang menyembah berhala-berhala ni jadi berhala ni ni ada ada power tak berhala tak ada power apa-apa jadi takkanlah ini perumpamaan daripada Allah Subhanahuwataala bukanlah kata Allah ni merdeka bukan maknanya Allah ta'ala ni kebebas. bebas Allah ta'ala ni di bebas jadi nak buat apa-apa tapi berhala tu apa benda dia boleh buat jadi yang peliknya ada orang menyembah berhala tu turut kepada berhala tu sedangkan berhala ni seumpamakan Allah ta'ala perumpamakan sini sebagai seorang hamba yang tidak mereka. Takkanlah kamu nak sekata sama. Jadi takkanlah kamu samakan Allah Subhanahu Wa Taala dengan berhala-berhala ni. Sedangkan berhala-berhala ni tak mampu buat apa pun. Ha jadi bayangkan itu adalah perumpamaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala nak tunjukkan macam mana mereka ni boleh sembah kepada berhala-berhala ataupun selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala sedangkan berhala yang lain dan apa-apa yang lain daripada Allah Taala tak mampu buat apa pun macam mana buat semua tu. Jadi Allah SWT kata bal aksaruhum la ya'lamun. Majoriti mereka ni tak tahu, mereka tak faham. Tak boleh nak fikir ke. Seterusnya ayat 76. Allah SWT ayat 76. Allah Subhanahuwataala kata wa masala. Perumpamaan yang kedua. Allah sebut perumpamaan yang kedua rajulaini. Cuba bayangkan pula. Ha, cuba fikirkan. Dua orang lelaki, rajulaini, ahaduhuma abkam salah seorang daripada mereka ni ialah lah apa kam eh maknanya bisu makna dah bisu tu kan maknanya dah bisu tuli habis habis semua kan eh la yaqdiru ala syai seorang yang macam tu lah makna cacat anggota pendengaran cacat anggota uh, percakapan dia tu apa kan la yaqdiru ala syai dia tak mampu nak buat apa-apa makna nak bercakap pun tak boleh nak mendengar pun tak faham uh, dah tak boleh kan dah tak belajar semua jadi tak adalah kan ha, macam itulah kan ni bukan orang yang tetap penyakit tapi dilahirkan begitu kan eh? dilahirkan begitu abkam ni maknanya dalam bahasa Arab ni orang yang dilahirkan dah memang buta tuli ha, apa ni tuli dan juga uh, apa bisu kan? Eh? jadi orang yang macam tu la yaqdiru ala syai dia tak mampu kan eh? nak buat apa-apa wa -apa. huwa kallun ala maulah Allah Taala kata Namun dari segi realitinya dari segi realiti eh bukan nak katakan dari segi hukum fiqh bukan eh tapi dari segi realiti dia adalah kalun kalun tu maknanya adalah sakil satu benda yang memberatkan membebankan kalun ala maulah ke atas penjaganya of course lah kan sebab penjaga dia kena beri makan penjaga dia kena buat apa semua penjaga dia maknanya kita kata orang cacat lah kan kalau kita kata orang cacat kan maka penjaga akan terpaksa menguruskan dia kemudian Allah Ta'ala kata aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair di mana saja diletakkan di mana saja di ni kan dia tak dapat memberikan apa-apa of course lah kita katakan nak buat kerja adalah kan tapi maknanya Allah Ta'ala sebut sini perbandingan bayangkan orang macam tu kan maknanya kalau dia belajar pun dia tak boleh ni nah, kan macam tu lah kan abkam dia abkam ni jadi Allah Subhanahu Ta'ala sebut ni la ya'ti bi khair eh. tak dapat lah nak bantu orang lain kan tapi orang lain yang terpaksa bantu dia banyak lah kan dan begitulah seterusnya jadi Allah Ta'ala pun umpamanya itu hal dengan apa ha, perbandingan dia dengan apa iaitu perbandingannya dengan orang yang tidak begitu aa, waman sebab tu waman ya'muru bil adli iaitu Allah Ta'ala sebut sini kan la ya'ti bi khair hal yastawi huwa adakah sama yang tadi tu perumpamaan tadi orang yang macam tadi tu Allah Ta'ala kata hal yastawi huwa adakah sama dia yastawi huwa sini hal yastawi huwa kata kan jadi ha, ni sini eh hal yastawi huwa dengan dengan siapa? Waman ya'muru bil adli. Ha, ni jauh sikit kan eh? dia punya ni kan. Perbandingan mani, bukan jauh pun perkataan ni. Eh? Jadi Allah Taala semua pen, salah seorang daripadanya Abkan ah, ini. Start di sini bandingkan dengan dengan orang sini. Ah ha, gitu. Di sini dengan di sini. Jadi waman eh waman sini ialah perbandingan bandingkan dengan orang ya'muru bil adli. Ya'muru bil adli dalam bahasa terjemahan kalau kita telah menyuruh dengan kebaikan menyuruh dengan kebaikan jadi ada dua orang sekarang ni seorang yang tak boleh bercakap seorang yang tak boleh maknanya cacat anggota dia cacat anggota apa ni pendengaran ni semua kemudian bandingkan dengan seorang yang mana yakmuru yakmuru bil adli yakmuru bil adli maknanya menyuruh dengan kebaikan maksud menyuruh kebaikan iaitu orang yang boleh bercakap Orang yang faham sesuatu benda Orang yang memberi manfaat kepada manusia lain Orang yang begini, orang yang begini kan nah, Dia ni membantu orang Dia ni menceritakan kepada orang Dia ni memberi motivasi kepada orang nah, Itu maksud uh, dalam tafsir kata uh, Ya'mur bil adli Ya'mur bil adli Jadi sekarang ni ada dua orang Seorang yang tak pandai bercakap Seorang yang bisu Seorang yang gini Kemudian dengan seorang lagi seorang yang banyak membantu orang eh. dia bercakap dia memberikan of course lah kita katakan ada juga orang yang bisu orang ni yang, yang boleh memberi mata tapi ni cerita secara umumnya eh. secara umumnya begitu kan orang yang macam ni dia akan memberi efek lah dari segi kehidupan dia dan kurang banyak membantu orang tapi orang yang macam ni seorang lagi ni ni bukan orang biasa Bukan orang boleh bercakap biasa ni. Ada orang boleh bercakap biasa tapi tak membuat apa-apa pun kepada kemanusiaan kan. Nah, ini orang bercakap yang boleh bercakap dan dia ni membantu dan dia ni banyak kan. Membantu orang, memberi motivasi kepada orang dan dia ni membantu orang lain, membuat kebaikan dan sebagainya. Ada Adakah sama di antara dua orang tu? Cuba bayangkan. Allah SWT buat pembandingan di sini kan. Itu simple je kan. Allah SWT buat pembandingan tak ada si pembandingan yang kompleks kita katakan pembandingan yang yang complicated kan susah nak faham tak ni simple sebab apa wujud dalam masyarakat sebab kalau Allah SWT membuat pembandingan yang kita kata kenapa tak buat complicated dan sebagainya sekarang kita kata kita bukan di sini bukannya tempat untuk kita berdebat dan sebagainya tentang ayat ni kan sebab Allah Taala dia tujukan Quran ini kepada semua orang kepada semua bangsa kepada semua manusia mungkin bangsa ni adalah orang yang sangat-sangat simple kehidupan dia Mungkin bangsa ni orang sangat complicated Orang modern sangat kita kata kan orang, das, Tetapi Tetap di mana-mana pun ha, Quran ini sesuai, sesuai Sebab lah Allah Ta'ala Buat perumpamaan yang simple saja Yang boleh difahami Yang sesuai untuk semua manusia ha, Semua manusia-manusia Di mana saja mereka berada ni kan Dalam suasana yang sangat Sangat modern ke Yang sangat simple kehidupan ke Dan sebagainya Semua ada orang macam ni kan Orang bisu ada di mana-mana orang yang tuli ada di mana-mana kan ni daripada lahir yang kita sebutkan tadi yang bukannya orang yang baru sakit dan sebagainya kan tapi orang yang dilahirkan begitu ada di mana-mana kan ha, bukan di dalam masyarakat ni saja jadi kita tak boleh nak kita tak boleh nak nak katakan oh tak ada zaman moden tak, tak ada lah orang macam ni tak ada tak tetap ada sebab ketetapan Allah SWT untuk menjadikan bahawa Al-Quran tetap betul jadi kita tengok sini Allah SWT buat pemumpaman tu ada dua jadi Allah Ta'ala tanya hal yastawi huwa adakah sama dia orang begitu orang cacat anggota tadi waman ya'muru bil adli dengan orang ni bukan nak merendahkan eh ini ayat ini bukan jangan salah faham nak kata merendahkan orang yang begini-begini tak tapi just nak bagi orang tu berfikir eh? adakah sama orang begini dan begini jadi Allah Taala kata wa huwa ala siratim mustaqim dan dalam keadaan dia ni berjalan di atas jalan yang benar iaitu siapa? iaitu orang yang orang yang sehat orang yang apa tadi tu yang mana dia faham dia yak, dia, dia seorang oh, yang beriman lah betul-betul dan kemudian dia menyuruh kebaikan dan sebagainya adakah sama dengan orang yang tadi? jadi ini juga adalah perumpamaan untuk menunjukkan orang yang tidak beriman ni bagaimana dia boleh menyembah selain daripada Allah Subhanahuwataala? SWT sedangkan perumpamaan tu eh, makna perbandingan sangat jauh berhala dengan Allah Subhanahuwataala. SWT yang ni mencipta yang ni tidak mencipta takkanlah sama Nah, itu adalah merupakan persoalan yang Allah Ta'ala ajukan, campakkan kepada kita supaya kita ni berfikir. Kemudian Allah SWT sebut dalam ayat yang keseterusnya, iaitu ayat yang 77. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ Dan bagi Allah lah, milik Allah lah, غَيْبُ artinya lah ilmu perkara-perkara yang raib. Pengetahuan dengan perkara-perkara yang raib. Di langit dan juga di bumi. Maknanya, tak ada satu la ya'lamul ghaib tidak ada satu benda pun yang mengetahui benda ghaib eh? melainkan Allah Subhanahu nabi malaikat semua tu kalau Allah taala beritahu maka dia akan sebab tu nabi apa nabi uh, malaikat jibril menyerupai manusia datang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya tentang hari kiamat nabi sallallahu alaihi wasallam kata mal mas'ulu anha bi'alama minas sa'il orang yang bertanya dengan orang yang ditanya iaitu aku dengan kau sama saja tak tahu maknanya malaikat pun tak tahu bila uh, hari kiamat Aku pun tak tahu bila hari kiamat. Nabi SAW akan tahu apa yang diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. dia Nabi adalah sebaik-baik makhluk. Tetapi dia tetap juga tidak mengetahui apa yang ghaib. Yang ghaib hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Taala kata walillahi ghaibus samawati wal ardi wama amrus saati illa kalamhil basar. Allah Subhanahu wa taala sebut sini kan. Wama dan tidak ada lah ha? tidak ada dah amrus sa'ah perkara sa'ah ni perkara sa'ah maknanya ialah uh, masalah kiamat bila berlaku kiamat bagaimana kiamat susah sangat ke ha. bagi orang kafir mungkin bagi orang dia fikirkan eh macam mana nak hidup kan dah mati beribu-ribu tahun dulu kan ha, tak tahulah berapa puluh ribu ke ribu tak tahulah kan eh? tapi dah mati dah jadi tulang belulang dah tak tahu di mana masuk dalam perut ikannya masuk dalam perut harimaunya macam-macam manusia kan yang dah mati dulu-dulu lagi kan mana-mana boleh hidup kan orang sekarang ni gali-gali-gali tak jumpa-jumpa tulang susahnya nak kaji kan tapi jadi mereka pun fikirlah ish macam mana nak runtuhkan macam mana nak jatuhkan bintang-bintang eh susah gambaran yang disebutkan oleh Allah Ta'ala tu bagi mereka sangat-sangat susah jadi Allah Ta'ala kata mudah saja kalam hi Allah Ta'ala kata kan kalam hil basar makna kalam hil basar ni tak sampai sekelip mata au Allah Ta'ala kata au huwa akrab lebih dekat lagi lebih mudah lagi lebih simple lagi sebab apa? Allah Ta'ala kata kum fayakun simple bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadi jangan pelik inna Allah ala kulli qadir Allah Ta'ala ni atas segala-galanya dia mampu dia nak buat macam mana pun dia mampu kan jadi apa susah sangat kenapa kita ni berfikir macam tu kan Allah Allah Ta'ala sebut semua tu wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum kemudian Allah Ta'ala sebutkan bagaimana kamu sebelum daripada ni Allah Ta'ala kata dan wallahu akhrajakum Dialah dia Allah akhrajakum yang telah mengeluarkan kamu mengeluarkan kamu eh min butun ummahatikum daripada perut ibu-ibu kamu. Ha kita nampak perutlah kita sebutkan kan eh kan? walaupun dengan detail lah rahim lah kita tapi kita kata dalam perutlah kan. Ha jadi semua-semua anggota kawasan tu tu dipanggil sebagai perut. Ha jadi orang mengandung kita kata oh dia mengandung. Perut lah kan mengandung kan? Ha kita tak sebutlah dengan detail rahim lah begini-begini-begini kan. Ha jadi sekarang ni Allah Subhanahuwataala sebut Allah Taala ni berkuasa mengeluarkan kamu. Dulu kamu ni dalam macam mana kita boleh imagine daripada dalam perut manusia tiba-tiba keluarlah uh, manusia daripada kecil kemudian menjadi besar kemudian dendam. Tercipta dengan seindah-indahnya kan. Dari hanya uh, kita satu sel kita kata kan satu sel ni. Ha uh, daripada mani daripada ni campur lelaki perempuan kemudian dia membesar terbentuk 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 terbentuk, tu, terbentuk tu menjadi ada organ di situ ada jantung di situ ada paru-paru di situ ada mata ada jantung. semua cantik eh? semua cantik keluar saja jadi Allah Taala kemudian keluarkan kamu kemudian lahir lagi lahir lagi lahir lagi, lahir lagi kan berjuta berbilion jadi Allah Taala kata wallah dialah Allah Allah itulah yang akhrajakum mim butuni ummahatikum kemudian masa kamu lahir tu pula adakah kamu tahu apa-apa tak Allah Taala kata la ta'lamuna ta kamu tak tahu apa-apa pun. Makna kita kata dalam bahasanya kan, tak tahu apa-apalah, jahil. Kosong. Eh. Bercakap pun tak tahu, ni pun tak tahu nak tahu. Tapi Allah Ta'ala ciptakan Kemudian apa Allah Ta'ala jadikan? Wa ja'alala kumusam'a. Allah Ta'ala jadikan bagi kamu ni, pendengaran. Kamu boleh dengar. Tengok kan, dalam perut tu dah boleh dengar dah. Sebab tu lah aku buat kajian kan. Baby tu yang ada dalam perut tu kan, dah boleh mendengar dah mendengar apa lah kan kalau mak dia dengar muzik ke dengar Quran ke dengar apa ke so dia effect dia ada respon ha, sebab itulah bila dalam tu dan kemudian bila lahir-lahir tu tengok kan dia azan kan azan tu budak tu dengar tu kan baby tu dengar kan sebab itulah kita nak perkara pertama sekali yang baby tu lahir ke bumi tu dengar oh azan Allah Allah, Allah. bukannya dengar pasal muzik dulu kan bukan main telefon dulu bukan selfie dulu ke apa benda kan ha, bukan bising-bising dulu lah cerita apa -apa. tak dengar Quran dengar apa azan dulu Allah dulu kata kalimah Allahu Akbar Allahu Akbar dulu kan supaya dia dah sedar kan tapi sebenarnya sejak dalam perut lagi sebab itulah ibu-ibu yang mengandung tu kan ha, kena jaga-jaga kan ha, supaya anak dia tu ha, ni. tapi janganlah bila tak mengandung tak pula kan ha, boleh dengar apa-apa pula jadi Allah Ta'ala sebut sini ya eh. Allah Ta'ala jadikan waja'al lakum pada kita tu as-sam'a wal-absar dan kemudian perlihatan kemudian wal-af'idah hati boleh faham kan hati jadi hati boleh proses pendengaran, penglihatan, kemudian semua tu gabungan semua tu Allah Taala kata la'allakum tashkurun. Moga-moga kamu ni bersyukur. Jadi kita semua dapat kan, eh, tak perlu bayar, tak perlu apa kan. Memang dapat mata dapat, telinga dapat, mulut hati pun boleh berfikir, hati pun boleh uh, memproses. Kita kata macam uh, tak perlu bayar, tak perlu bayar, apa ni? Ni bukan Intel lah, ha, ni bukan Snapdragon ni. Ha, ni ni hebat lah hati kan yang menciptakan benda-benda tu semua tu jadi Allah Ta'ala kata tapi kamu adakah bersyukur Allah Ta'ala kata la'allakum tashkurun moga-moga kamu ni bersyukur tapi kamu tak bersyukur rupa-rupanya kemudian Allah Ta'ala sebut kan dalam ayat yang terakhir ayat 79 eh Alam yarau Allah SWT kata Alam yaraw ila tairi sekarang Allah Ta'ala sebut pula nekmat-nekmat lain Allah Ta'ala sebut pula apa yang berlaku di keliling kita supaya kita ni tengok lagi kan ha, tak ada tu sebut tentang anggota kita bagaimana kelahiran kita dan sebagainya alam yarau rawu ila tairi mereka ni tak tengok kah kepada burung at-tairi burung Kemudian apa, bagaimana sifat burung ni? Musakhratin, Allah Ta'ala kata. musakhkharat ni maknanya ialah Allah Ta'ala tundukkan mereka ini untuk terbang. Menjadikan tunduk, bukan tunduk tu. Maknanya kan, jadi Allah Ta'ala musakhralana. Musakhr Sakharalana tu maknanya tunduk. Tapi maksud sini lah, musakhkharatin fi jawis sama. Ha. Allah Ta'ala jadikan burung itu boleh terbang. Fi jawis sama. Di jawi udara eh udara langit ha, kalau ikut terjemahan satu-satu tu kan fi jawi sama di utara maksudnya ialah di antara langit dan juga bumi ha, dia boleh terbang dia boleh terbang tinggi ada terbang rendah macam-macam lah kan ha, itu jadi Allah Ta'ala sebut kan dia ni terbang kita tengok kan ha, Allah Ta'ala yang menjadikan dia tu boleh terbang di antara langit dan juga bumi tu ma yumsikuhunna illallah tidak ada yang memegangnya daripada jatuh tu makna yang tampung yang menghalang dia daripada jatuh tu melainkan Allah Subhanahu SWT kita tengok macam mana burung pun manusia nak buat kapal terbang bukan main susah kan nak buat kapal terbang kena buat landasannya kena buat airportnya sebab apa nak naik kapal terbang nak tu tak ada airport tak boleh turun kapal terbang tak boleh turun merata-rata kan turun dalam turun atas jalan raya ke ha, sempit tak boleh kena ada sayap pula kan macam-macam susah kan burung mudah kan turun atas bukit ke turun atas ni kan terbang naik terus kan tak perlu alasan tak perlu bina apa-apa kan dia naik je sendiri kan bagaimana dia boleh naik bagaimana dia boleh terbang tu Allah Subhanahu taala kecil-kecil burung tu kan dah anak-anak tu dah pandai terbang dah kita tengoklah dan insya-Allah kan dalam YouTube semua ada benda tu kan kita boleh tengok animal planet ke apa benda semua kan ada ah ha, boleh sendiri kan bagaimana Allah Taala sebutkan menjadikan semua burung ini iaitu fi fi jawi sama ma yumsikuhunna illallah jadi kita kena ingat yang memegang burung tu adalah Allah Subhanahu Wa Taala yang menahan burung tu daripada jatuh adalah Allah Subhanahu Wa Taala inna fi zalika semua tu adalah merupakan tanda-tanda liqaumin yu'minun bagi orang yang beriman orang yang tak beriman dia tak akan berfikir tak orang tak beriman tak akan bersyukur orang tak pengen tak, tak akan ingat semua benda kepada Allah sebab apa dia tak yakin pun Allah Taala ni ada ha jadi alhamdulillah kita dijadikan sebagai orang-orang yang beriman orang-orang yang dapat faham semua benda ni jadi kita gunakan apa yang Allah Taala kuningkan kepada kita mata kita telinga kita hati kita supaya kita ingat eh, dan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala iaitu dengan mengabdikan diri hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala bukan mengabdikan diri kepada yang lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala setakat itu saja insyaallah sesi kita pada pagi ini jangan lupa untuk share insyaallah jangan lupa untuk uh, follow jangan lupa untuk like jangan lupa untuk komen juga beri komen juga eh insyaallah Moga-moga ha, setiap komen tu Dia akan memberi efek InsyaAllah Kepada uh, Sesi kita InsyaAllah Aku lukau lihat Astagfirullahaladzim Alaykum وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لا في إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر